Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Subhanaka la nuhsi thana'an alayka kama athnayta ala nafsik. فلك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد قبل الرضا ولك الحمد بعد الرضا ولك الحمد حتى ترث الأرض ومن عليها وأنت خير الوارثين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لنا صدورنا ويسر لنا أمورنا واحلل عقدة من ألسنتنا ويفقه أقوالنا. اللهم صل على نور الأنوار وسر الأسرار وتريق الأغيار ومفتاح باب اليسار سيدنا محمد المختار وآله الأطهار وأصحابه الأخيار عدد نعم الله وإفضاله. Amma ba'd. Yang dimuliakan Tuan Pengerusi Surau, tuan-tuan imam, tuan-tuan muadzin yang bertugas di surau ini, barisan ahli jawatan kuasa, semua yang telah menjayakan segala program aktiviti-aktiviti pengajian-pengajian yang dianjurkan di bawah anjuran Surau An-Nur ini. Seterusnya hadirin dan hadirat, muslimin dan muslimat yang dirahmati, dikasihi, disayangi oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita bersyukur kehadrat Allah Subhanahu wa taala limpah kurnia serta inayah yang telah diberikan, diagihkan, dianugerahkan oleh Allah Subhanahu wa taala ke atas kita semua pada hari ini. Dijadikan kita di antara umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang dapat memakmurkan tempat yang sangat dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Pada suatu waktu yang dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala salah satu waktu untuk kita beribadah kepadanya. Waktu yang dilipat kali gandakan ganjaran di sisi Allah Subhanahu wa taala dan juga dimustajabkan doa oleh Allah Subhanahu wa taala pada waktu ini. Waktu yang tidak pernah dipersiakan oleh orang-orang yang saleh, melainkan dimanfaatkan waktu ini untuk menimba ilmu dan juga menambahkan dengan amalan-amalan yang sunnah. Justru kita memohon kepada Allah Subhanahu wa taala, dengan adanya kita di tempat ini, mudahan Allah Subhanahu wa taala sentiasa menjadikan kita di antara umat Muhammad yang lisannya sentiasa berzikir mengingati Allah Subhanahu wa taala, yang panca inderanya diselamatkan daripada segala kemaksiatan dan juga kemungkaran kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita digolongkan di dalam kelompok mudah-mudahan yang terselamat daripada fitnah di akhir zaman, terlebih lagi fitnah Dajjal yang akan ianya menjadi ujian ke atas umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang terbesar di akhir zaman. Ya Allah, ya Tuhan kami, seperti mana telah pun Engkau permudahkan jalan kami untuk kami sampai ke tempat yang sangat dimuliakan oleh-Mu ini, ya Allah. Seperti mana telah Engkau cenderungkan hati kami untuk kami beriman dan juga kami menunaikan salat dan mendirikan suatu kewajipan kehadrat-Mu, ya Allah. Seperti mana telah Engkau berikan suatu bantuan, suatu pertolongan ke atas kami sehinggalah kami mudah untuk menjalankan segala ibadah ke atas-Mu, ya Allah. Bukakanlah juga ke atas kami selepas ini, sepanjang kehidupan kami, suatu jalan yang Engkau redai, ya Allah.
jalan yang telah pun dilalui oleh hamba-hamba-Mu yang terdahulu yang telah Engkau redai dan juga Engkau sayangi ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, mudahan dengan ini semua ya Allah, dapatlah kami menghabiskan kehidupan kami daripada dunia ini dengan keadaan yang baik. Wafatkanlah kami, matikanlah kami dalam keadaan yang baik setelah panjang umur, setelah sempat untuk kami melangsaikan segala hutang piutang kami ya Allah, setelah sempat untuk kami menyelesaikan segala permasalahan dan tanggungjawab kami ya Allah, setelah sempat untuk kami memohon maaf ke atas sesiapa sahaja yang kami lakukan kesilapan ke atas mereka ya Allah, setelah sempat untuk kami bertaubat kepadamu ya Allah, dalam keadaan husnul khatimah. Allahumma khtim lana bihusnil khatimah wa la takhtim alaina bisu'il khatimah. Ya Allah, ya Tuhan kami, wafatkanlah kami semua di dalam keadaan husnul khatimah, dan janganlah kami sesekali dimatikan ya Allah dalam keadaan su'ul khatimah. Amin ya rabbal alamin ya arhamar rahimin. Hadirin dan hadirat, muslimin dan muslimat yang dirahmati, disayangi, dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala. Sukalah untuk kita pada hari ini menyambung kembali rentetan cerita yang tidak berkesudahan daripada penceritaan ini berkenaan dengan petanda-petanda akhir zaman yang telah pun kita berhentikan pada kemunculan Al-Mahdi Al-Muntadhar di akhir zaman. Dan juga di antara perkara-perkara yang penting untuk kita ketahui dengan kemunculan Al-Mahdi Al-Muntadhar, di antaranya adalah kemunculan Muhammad bin Abdullah ketika mana dibai'ah di antara rukun dan maqam, rukun Yamani dan maqam Ibrahim, Ka'batul Musyarrafah di dalam Masjidil Haram, Makkatul Mukarramah, adalah untuk menghentikan segala peperangan, segala persengketaan dan juga semua penindasan dan kezaliman. Dan juga kemunculan baginda Muhammad bin Abdullah adalah untuk menegakkan keadilan dan juga untuk mengamankan dunia dan umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang akan bertemu dan bersama dengan perjuangan baginda adalah manusia yang memiliki suatu prinsip, yang mencari keamanan, menghentikan persengketaan dan juga menghilangkan fitnah. Hadirin yang dirahmati, disayangi, dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala, ketahuilah bahawasanya Al-Mahdi itu adalah seorang manusia, seperti mana Dajjal juga adalah seorang manusia. Tetapi mereka itu subhanallah membawa suatu agenda dan juga hikmah. Hikmah yang dibawakan oleh Al-Mahdi dan juga agenda dan fitnah yang dibawakan oleh Dajjal. Hadirin dan dirahmati, disayangi, dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala, maka apabila muncul sahaja Muhammad Al-Mahdi, Muhammad bin Abdullah, dibai'ah di antara rukun dan maqam Ka'batul Musyarrafah, pada waktu itu diriwayatkan di antara waktu Zuhur dan Asar. Ada riwayat yang lain mengatakan di antara waktu Asar dan Maghrib. Ala kulli hal, walau bagaimanapun, kemunculannya, bai'ahnya adalah berlaku selepas gelincir matahari dan juga sebelum terbenam matahari. Gelincir matahari adalah Zuhur, terbenam matahari adalah Maghrib. Maka di antara dua waktu ini dibai'ahnya Muhammad bin Abdullah di hadapan 7 orang para ulama, besertakan dengan 312 orang yang berbai'ah dengan Muhammad bin Abdullah.
setelah selesai daripada bai'ahnya pada waktu itu, subhanallah, maka Al-Mahdi ataupun Muhammad bin Abdullah mendirikan salat berjamaah menjadi imam di belakang maqam Ibrahim pada ketika itu. Disebutkan maqam Ibrahim oleh Rasulullah dan juga rukun dan juga maqam, para ulama bersepakat bahawasanya Kaabah telah pun mungkin dirobohkan ataupun Kaabah telah pun retak dan condong dan tidak berupa Kaabah yang asal. Maka pada waktu itu, subhanallah, di bai'ahnya dan juga pada waktu itu mendirikan salat musafir 2 rakaat menjadi imam. Muhammad bin Abdullah selesai daripada salat 2 rakaat musafir pada ketika itu, maka naik setelahnya ke atas mimbar untuk berkhutbah. Hadirin dan dirahmati, disayangi, dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala, seperti mana telah pun kita beritahukan bahawasanya personaliti Muhammad bin Abdullah ini sebelum dapat dibai'ah oleh sesiapa pada waktu itu adalah suatu personaliti yang tidak pernah menzahirkan sifat-sifat kewibawaan maupun sifat-sifat kepimpinan. Dia adalah seorang lelaki yang agak penakut, dan kata Rasulullah, amma fil lisanihi thuqul, adapun pada lisannya itu terdapat kata-kata yang berat, ataupun dia adalah seorang lelaki yang bila bercakap tergagap-gagap. Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, fa idza abta'a alaihi al-kalam daraba bi yadihi al-yumna ala fakhudhihi al-yusra. Bila dia terlambat sahaja untuk berkata, maksud terlambat itu tergagap-gagap untuk berkata-kata, dia akan tepukkan tangan kanannya ke atas paha kirinya. Bila cakap nak lambat, tergagap, subhanallah, tepuk tangan kanan atas paha kiri, maka lancar sedikit. Gagap lagi, tepuk tangan kanan atas paha kiri, lancar sedikit, subhanallah. Maka subhanallah, tetapi kewibawaannya dizahirkan oleh Allah Subhanahu wa taala selepas daripada dibaiat dan juga menjadi imam solat sunat musafir 2 rakaat, naik ke atas mimbar untuk berkhutbah. Pada ketika itu khutbahnya adalah seorang lelaki yang lisannya sangat lancar dan fasih. Tidak ada sedikit gagap dan bertutur dalam bahasa Arab yang fasih. Subhanallah. Muhammad bin Abdullah itu adalah keturunan Arab dan bercakap dalam bahasa Arab yang fasih, seperti mana orang-orang Arab Quraisy mentuturkan bahasa Arab di zaman Rasulullah. Pada zaman Rasulullah, orang-orang Arab Quraisy adalah lisan orang Arab yang paling fasih. Daripada itulah Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam diutuskan di kalangan Bani Quraisy. Quraisy mengambil daripada perkataan qirsh. Qirsh itu adalah ikan jerung. Quraisy adalah jerung kecil. Subhanallah. Hadirin dan dirahmati, disayangi, dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka Muhammad bin Abdullah ketika mana berkhutbah di atas mimbar dengan keadaan yang lantang, dalam keadaan yang fasih dan tidak pernah tergagap walaupun satu perkataan. Selesai daripada khutbahnya yang semua berbentuk peringatan dan juga berbentuk perancangan, turun daripada mimbarnya, maka melancarkan suatu musafir buat kali pertamanya untuk membentuk kerajaan. Maka Muhammad bin Abdullah bersama dengan 312 orang yang lain menjadi 313 orang bermusafir pergi ke Baitul Maqdis. Adapun 7 orang ulama yang telah pun mengangkat sumpah Sayyidina Muhammad bin Abdullah, 7 orang ulama tersebut kembali kepada kabilah-kabilah ataupun kembali kepada komuniti-komuniti kecil mereka seramai 310 orang setiap orang pada setiap benua berjauhan. Lalu mereka subhanallah membentuk kerajaan cawangan
yang ditadbir oleh setiap ulama tersebut menjadi khalifah pada setiap benua, yang dibantu oleh 310 orang yang mempercayai dan juga 310 orang yang beriman. Pada waktu itu 310 orang ini, subhanallah, mereka adalah pemimpin, dipimpin oleh seorang khalifah pada setiap benua. Adapun setiap benua itu dalam dunia, subhanallah, ada 7 benua. Maka 7 orang para ulama mewakili setiap benua pada waktu itu. Dan setiap benua pada waktu itu bernaung di bawah seorang khalifah, pemimpin-pemimpinnya. Dan setiap khalifah pula pada setiap 7 benua tersebut mengambil arahan dan patuh kepada kerajaan induk, kerajaan pusat di Baitul Maqdis, seramai 313 orang dipimpin Muhammad bin Abdullah. Maka terbentuklah kerajaan Al-Mahdi Al-Muntadhar di akhir zaman. Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yuslihu amruhu bi yaumin wa lailatin. Dalam riwayat yang lain ada mengatakan bahwasanya yuslihu amrul muslim bi yaumin wa lailatin. Maka Allah Subhanahu wa taala memperbaiki keadaan umat Islam dalam satu hari satu malam sahaja. Dalam riwayat yang lain berbunyi, maka Allah Subhanahu wa taala menyiapkan, membentukkan kerajaannya Al-Mahdi dalam satu hari satu malam sahaja. Hari ini dibai'ah, esoknya bentuk kerajaan. Kalau kita hari ini angkat sumpah sebagai Perdana Menteri, lepas 60 hari baru bentuk kerajaan. Tapi Al-Mahdi, Allah Ta'ala islahkan kerajaannya satu hari satu malam. Hari ini angkat sumpah bai'ah di hadapan Kaabah, esoknya terbentuk kerajaan, dibentuk oleh Allah Subhanahu wa taala tanpa perancangan sebarang manusia. Hadirin yang dirahmati, disayangi, dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala, di dalam dunia ini kita hanya dituntut supaya beriman. Adapun kerajaan yang adil dan juga kerajaan yang ianya menegakkan kebenaran akan dibentuk oleh Allah Subhanahu wa taala atas usaha orang-orang yang beriman. Kita wajib berusaha, tetapi sekiranya tidak mencapai suatu kejayaan, itu bukan kita punya kerja. Subhanallah. Kerana yang bentuk kerajaan yang adil hanyalah Allah Subhanahu wa taala. Ketahuilah, semua perancangan jahat adalah perancangan-perancangan manusia dan perancangan-perancangan orang-orang kafir dan dajjal di akhir zaman. Dan Allah Subhanahu wa taala beri peluang untuk mereka itu dapat mentadbir dunia seketika, supaya manusia keseluruhannya tahu bagaimana zalimnya mereka. Itu sahaja. Macam mana kita nak tahu kerajaan orang-orang kafir tu zalim kalau mereka tak pernah mentadbir? Jadi Allah Ta'ala tahan sekejap khalifah Islam, jangan mentadbir selama beberapa tahun, subhanallah. Tak lama, subhanallah. Kerajaan yang tertegak ini di zaman sekarang yang dinamakan Jabarut, yang menjadikan orang-orang Islam seperti mana buih-buih ini, walayyadubillah. Kerajaan ini hanya tertegak tidak akan lebih 100 tahun. Dia tidak akan lebih daripada 100 tahun. Kalaulah sampai 100 tahun sekalipun, dia tidak akan melangkaui 100 lebih tahun, subhanallah. Hadirin dan rahmati, disayangi, dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka pada waktu itu Al-Mahdi Al-Muntadhar, namanya Muhammad bin Abdullah, pemerintahannya, kerajaannya dinamakan oleh Rasulullah Al-Mahdi Al-Muntadhar. Rasulullah SAW selalu menyebutkan Yadharul Mahdi. Tak ada satu pun dalam mana-mana riwayat yang mengatakan Yadharul Imamul Mahdi. Tak ada perkataan Rasulullah yang mengatakan Imam Al-Mahdi. Cuma yang letakkan perkataan imam itu adalah para ulama. Kerana para ulama terdahulu menyangkakan dan berpendapat Al-Mahdi itu adalah seorang individu. Ternyata
Al-Mahdi dia bukannya seorang individu, malah dia adalah suatu cantuman dan juga suatu pakatan sebuah kerajaan yang kuat di akhir zaman. Dan kerajaan ini dibentuk oleh seorang lelaki namanya Muhammad bin Abdullah. Muhammad inilah yang kata Rasulullah, yuwati'u ismuhu bi ismi, wa ismu abuhu bi ismi abi, wa ismu ummuhu bi ismi ummi, wa hilyatuhu bi hilyati, yamla'ul ardan qistan wa adala kama mala'al jawra wa dhulma. Nama dia seperti mana nama aku, kata Rasulullah, yaitu Muhammad. Nama bapa dia seperti mana nama bapa aku, yaitu Abdullah. Nama ibu dia seperti mana nama ibuku, yaitu Aminah. Dan penampilannya serupa dengan penampilanku, yaitu penampilan sunnah. Dia Muhammad bin Abdullah. Apa yang dia lakukan? Yamla'ul ardan qistan wa adla, memenuhi dunia. Maksud memenuhi dunia, memerintah dunia keseluruhannya. Seperti mana Nabi Daud, Nabi Sulaiman, Iskandar, Dzulqarnain pernah memerintah dunia keseluruhannya, begitulah Muhammad bin Abdullah lakukan di akhir zaman. Tapi bukan dia seorang. Allah Ta'ala bentukkan kerajaannya. Dalam setiap benua 310 dan lebih diketuai oleh seorang ulama yang menjadi khalifah pada setiap benua, yang patuh pada arahan kerajaan induk ataupun kerajaan pusatnya, subhanallah, yang diterajui oleh Muhammad bin Abdullah dibantu dengan 312 orang yang lain. Itu semua kerajaan dunia yang dipanggil Al-Mahdi di akhir zaman. Kata Rasulullah, yadhharul Mahdi, akan terzahir Al-Mahdi. Apa dia Al-Mahdi? Kerajaan di akhir zaman, khilafah di akhir zaman. Wahai umat Muhammad, kita semua umat Muhammad, kerajaan terakhir dalam dunia ini, peradaban terakhir dalam dunia ini adalah peradaban Islam. Khilafah terakhir dalam dunia ini adalah khilafah Islamiyah. Dan setelah khilafah Islamiyah tersebut, tidak akan ada lagi kerajaan, tidak akan ada lagi peradaban, melainkan Allah Subhanahu wa taala akan menyediakan bibit-bibit tiupan sangkakala. Maksudnya kerajaan last dalam dunia ini kerajaan Al-Mahdi. Tidak ada kerajaan Dajjal. Dajjal tidak membentuk kerajaan di akhir zaman, tetapi dia membentuk pengaruh besar. Tidak ada kerajaan Ya'juj dan Ma'juj. Ya'juj dan Ma'juj tidak bentuk kerajaan kerana dia bukanlah suatu makhluk yang ianya sempurna, tetapi dia membentuk suatu kehancuran dan juga subhanallah meratakan dunia, yang akhirnya diranapkan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan kuasanya. Hadirin dan rahmati disayangi dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka di antara bai'ahnya Mahdi, di antara bai'ahnya Muhammad bin Abdullah, dan juga kemunculan Dajjal adalah di lingkungan 9 ke 20 tahun. Panjangnya adalah lingkungan 9 ke 20 tahun daripada bai'ah Muhammad bin Abdullah dan kemunculan Dajjal. Dan Dajjal akan dikalahkan setelah daripada matinya Dajjal. Kerajaan ini masih tertegak dan akan kekal dalam dunia selama lebih kurang 700 tahun. Kata para ulama, wa hina idzin tatawalul a'mar, pada waktu itu manusia akan panjang umur. Dan kata para ulama, boleh jadi bayi yang lahir pada zaman tersebut, sekiranya usianya mencecah 200 ke 300 tahun, itu kebiasaan. Kita sekarang ini umur pendek pasal banyak penyakit. Tambah pula dengan corona lah, dengan Omicron, dengan Delta, dengan macam-macam nama robot. Subhanallah. Cuba kita tengok nama-nama ni ada dalam nama Transformer. Betul tak? Subhanallah. Hadirin dan rahmati disayangi dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka subhanallah, zaman kita sekarang zaman penyakit. Maka manusia cepat menua dan juga cepat meninggal dunia. Kata Rasulullah, a'maru ummati aktsaruhum baina sittina wa sab'in.
kebanyakan umat aku umur mereka itu hanyalah lingkungan 60 ke 70 tahun. Cuba perhatikan kata Rasulullah, kebanyakan, bukan semua. Maksud kebanyakan tu majority. Tetapi subhanallah, umat Muhammad di akhir zaman akan kembali seperti mana zaman Nabi Musa. Umur mereka kembali panjang, subhanallah. Seseorang itu hidup boleh jadi 200 ke 300 tahun. Itu kebiasaan kata para ulama. Hadirin yang dirahmati, disayangi, dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka apakah yang berlaku di antara bai'ahnya Muhammad bin Abdullah dan juga kemunculan Dajjal? Dalam riwayat mengatakan 9 tahun, dalam riwayat mengatakan 20 tahun. Para ulama yang mengatakan 9 tahun, sekiranya Muhammad bin Abdullah dibai'ah pada usia 21 tahun, maka kerajaannya akan tertegak selama 20 tahun sebelum kemunculan Dajjal. Dan kalaulah Muhammad bin Abdullah dibai'ah pada umur 40 tahun, maka kerajaannya akan tertegak selama 9 tahun sebelum kemunculan Dajjal. Maksudnya makin muda makin lama dia memerintah. Kalau ustaz sukalah dia masih muda lagi, supaya lama lagi, subhanallah. Tapi kalaulah dia usia 40 tahun, subhanallah, maka pendek 9 tahun saja. 2 penggar pun tak sampai. Tapi kalaulah benar, dia tidak ada apa keajaiban yang berlaku. Maksudnya tidak ada apa-apa yang mustahil yang berlaku. Hadirin dan rahmati, disayangi, dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala. Ketahuilah marhalah kepimpinan Al-Mahdi Al-Muntadhar terdapat 3 marhalah. Yang pertama, marhalah pembinaan. Pada waktu ini berlakunya peperangan untuk mengalahkan kezaliman dan kejahatan. Kemudiannya marhalah yang dinamakan istiqrar, yaitu marhalah pada waktu itu tidak ada lagi dah apa-apa peperangan, manusia hidup dalam keadaan yang aman. Yang ketiga, marhalatul hubut katanya, yaitu suatu marhalah fasa tempoh kejatuhan empire Mahdi di akhir zaman. Subhanallah. Maka pada waktu zaman pembinaan ini, subhanallah, di antara bai'ah dan juga kemunculan Dajjal, dia adalah suatu zaman pembinaan. Kerajaan ini ingin terbina. Dan kemudiannya subhanallah, dia akan sampai marhalah istiqrar. Maksudnya kerajaan ini akan tertegak, tidak ada siapa yang membangkang, tak ada siapa yang tandingi. Kemudiannya kerajaan ini akan jatuh. Kerana apa? Sudah pun manusia leka dengan alpa, wal'iyadzubillah. Maka di antara tiga-tiga daripada marhalah ataupun daripada fasa tempoh tersebut, kita ceritakan marhalah permulaannya dulu. Ketahuilah petanda besar hari kiamat semua berlaku dalam marhalah ini, yaitu marhalah Al-Mahdi Al-Muntadhar di akhir zaman. Semua daripada petanda besar. Hanya saja beberapa petanda sahaja yang di luar, itu pun sekejap sebelum berlakunya kiamat. Hadirin dan hadirat, muslimin dan muslimat yang dirahmati, disayangi, dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka apabila berlaku sahaja, tertegak sahaja kepimpinan Al-Mahdi Al-Muntadhar di akhir zaman, dalam kebanyakan hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyifatkan kerajaan ini sebagai kerajaan Baitul Maqdis. Dan pada zaman pembinaan tersebut, kerajaan Baitul Maqdis subhanallah memiliki suatu pembangkang, yaitu kerajaan benua tanah Arab. Dan juga pada waktu itu terdapat kerajaan orang-orang kafir yang memerintah negara-negara orang-orang kafir, yang dinamakan oleh Rasulullah dalam sebuah hadis sebagai kerajaan kota Rom. Kerajaan Parsi tak ada waktu tu, kota Rom saja, subhanallah. Hadirin dan rahmati, disayangi, dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka pada waktu itu bila tertegak saja kerajaan Baitul Maqdis, yaitu Al-Mahdi di akhir zaman,
maka mengislahkan 3 perkara yang tidak pernah terislah mulai zaman dahulu sehingga zaman sekarang. Yang pertama, mengislahkan, memperbaiki, memperelokkan, memperkasakan. Yang pertamanya ekonomi. Keuangan dunia kembali kepada tahap yang sangat baik pada waktu itu. Pada waktu itu dinar dan dirham dilakukan kembali. Manusia kembali menggunakan dinar dan dirham. Dan pada waktu itu subhanallah, semua harta kekayaan di dalam dunia subhanallah di bawah pemerintahan Al-Mahdi Al-Muntadhar dikumpulkan setiap negaranya. Ibarat negara kita ni hidup zaman Al-Mahdi sekarang ni. Contoh, kita ada Perdana Menteri, dan Perdana Menteri kita adalah atas dasar pemilihan kerajaan Al-Mahdi. Perdana Menteri ini akan memerintah Malaysia bukan lagi dengan pemerintahan demokrasi. Demokrasi dah pupus pada waktu itu, tidak ada lagi. Tetapi memerintah Malaysia dengan acuan pemerintahan Al-Mahdi yang akan memerintah di seluruh dunia subhanallah. Macam kita pada hari ini, kesihatannya kita ikut WHO, keamanannya ikut PBB, agamanya ikut OIC. Tak tahulah dia punya agak-agaknya hiburan ikut apa, mungkin ikut OMG katnya. Wallahu a'lam. Subhanallah. OIC itu apa, persidangan Islam. OMG, oh my god. Subhanallah. Hadirin dan rahmati, disayangi, dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala. Seperti mana yang kita hadapi di zaman sekarang, terpaksa akur dengan pemerintahan-pemerintahan yang wujud di zaman sekarang. Begitulah sebenarnya pemerintahan di akhir zaman yang diterajui oleh Al-Mahdi Al-Muntadhar. Kesihatan kita subhanallah akan dikonduktor oleh Al-Mahdi. Ekonomi dikonduktor oleh Al-Mahdi. Semua acuan pemerintahan ikut acuan pemerintahan Al-Mahdi. Subhanallah. Kita tak tahu apa nama-nama dia. Akan wujudlah subhanallah seperti mana zaman sekarang. Tetapi yang akan berlaku di zaman Al-Mahdi adalah 10 kali ganda, mungkin 100 kali ganda lebih baik daripada yang apa berlaku di zaman sekarang. Hadirin dan rahmati, disayangi, dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka pada ketika itu subhanallah tidak ada lagi dah orang yang miskin. Dihimpunkan negara kita ni, contohnya Perdana Menterinya himpunkan harta kekayaan, aset-aset dalam negara kita semuanya, dan kekayaan tersebut dikembalikan ke Baitul Maqdis. Daripada Baitul Maqdis diagihkan kembali harta kekayaan dunia tersebut mengikut keperluan negara-negara, sehinggalah tiada satu negara pun kalau asetnya sedikit tidak akan mencukupi untuk rakyat. Aset sedikit, rakyat cukup makan. Kerana apa? Diagihkan saksama oleh kerajaan Al-Mahdi Baitul Maqdis pada ketika itu subhanallah. Maka subhanallah pada waktu itu tidak ada lagi dah orang yang miskin. Orang yang miskin kata para ulama adalah orang yang kurang satu helai baju daripada orang lain. Itu sahaja tahap kemiskinan. Maksudnya waktu itu orang yang layak menerima zakat, orang yang kurang satu helai baju daripada orang lain. Yang lain semua ada, syarikat ada, kekayaan ada, emas ada, perak ada. Subhanallah. Maksudnya asnaf waktu itu adalah seperti mana orang kaya zaman sekarang. Orang yang kaya zaman sekarang asnaf zaman tu. Subhanallah. Sampaikan manusia kalau jalan tersepak bongkah di tengah-tengah jalan, bila tengok bongkah tu rupanya jongkong emas, katanya alah ni orang punya ni, aku dah banyak kat rumah. Subhanallah. Sampai ke tahap itu. Subhanallah. Tu yang pertama. Yang keduanya, mengislahkan sosial. Mengislahkan sosial kerajaan tersebut sehinggalah semua umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidak lagi ada yang tidak mengamalkan sunnah, terutama pada pakaian. Dan pada waktu itu sampaikan orang-orang yang bukan Islam pun tiru pakaian orang Islam, macam kita sekarang tiru pakaian orang kafir. Subhanallah, astaghfirullahalazim.
Dan pada waktu itu subhanallah, semua pakaian-pakaian kerajaan, semua pakaian-pakaian resmi ditukar dengan pakaian-pakaian sunnah yang sopan dan juga pakaian-pakaian yang melambangkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sampaikan pada waktu itu subhanallah, orang kafir pakai serban. Macam zaman Rasulullah, orang kafir pakai serban. Subhanallah. Tapi bezanya orang kafir berserban, dia pakai tangkal. Subhanallah. Ataupun dia pakai baju yang melambangkan agamanya dan sebagainya. Subhanallah. Maka pada waktu itu tidak ada lagi dah orang yang melakukan maksiat terang-terangan. Perbuatan zina subhanallah hampir-hampir tiada. Tidak ada lagi dah wanita yang mendedahkan aurat. Dan setiap wanita subhanallah merasakan aman kalaulah suaminya keluar daripada rumah meninggalkannya berhari-hari, kerana yakin suaminya tidak akan mengorat perempuan lain. Subhanallah. Tahu tak kita kalau perempuan kat Malaysia semua berhijab, tutup muka, tak nampak. Apakah kebaikannya? Kebaikannya subhanallah, kalau kita keluar rumah lama sekalipun, isteri kita tak akan sangka buruk. Pasal apa? Suami aku bukannya boleh nampak orang luar pun. Subhanallah. Itu yang pertama. Yang kedua, kalau kita ada seorang isteri, kita rasa dialah yang paling cantik dalam dunia. Pasal apa? Tak nampak perempuan yang lain. Tapi sekarang ini kita nampak perempuan lain lebih cantik kerana apa? Kita nampak muka mereka. Bayangkan kalau abang cameraman nampak muka isteri je, muka perempuan lain tak pernah nampak, rasa-rasanya kita rasa dia paling cantik kan? Betul tak? Masalahnya sekarang kita dah nampak perempuan Turki, kita dah nampak perempuan Syria, kita dah nampak perempuan macam-macam subhanallah. Maka kita terasalah orang perempuan lain lebih cantik pada isteri kita. Maka itulah kelebihan dan fadilat perempuan memakai cadar ataupun tutup muka keseluruhannya. Dengar wahai kaum muslimat, buat sekarang. Subhanallah. Hadirin yang dirahmati, disayangi, dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka subhanallah pada waktu itu sosial terbersih dan tidak ada lagi dah perbuatan-perbuatan yang tidak senonoh. Secara tidak langsungnya akan termansuh dan manusia tidak akan lagi menganjurkan parti-parti dan juga keramaian-keramaian yang maksiat. Secara tidak langsung subhanallah. Dan mendadak pada waktu itu masjidnya penuh subhanallah. Kalaulah pada waktu itu yang datang ke surau dan masjid adalah 50,000, 60,000 orang adalah kebiasaan biasa tu subhanallah. Macam di zaman Syekh Abdul Qadir Jailani. Syekh Abdul Qadir Jailani subhanallah, anak murid yang datang di hadapannya kalau 50 orang itu sangat sedikit. Syekh Abdul Qadir Jailani kalau mengajar, yang duduk depan dia 50,000 orang adalah sangat sedikit. Selalunya 100,000, 200,000 orang subhanallah datang dari seluruh dunia. Itulah suasana yang akan wujud nanti di akhir zaman, zaman Al-Mahdi Al-Muntadhar. Ternampak kekuatan dan juga kehebatan agama Allah Subhanahu wa taala pada ketika itu. Dan para ulama disanjungi, tidak lagi dikutuk dan diperendah serta diperlekehkan. Subhanallah. Hadirin yang dirahmati, disayangi, dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala. Di zaman Al-Mahdi Al-Muntadhar, kedudukan orang-orang yang soleh itu akan ternampak pada kedudukannya dalam jawatan dunia. Semakin tinggi kesolehan dan keilmuannya, semakin tinggi kedudukannya di dalam keduniaan. Subhanallah. Tidak akan ada orang yang diangkat jadi pemimpin melainkan tahap kepimpinannya ataupun tahap dirinya, individunya adalah sama dengan tahap kedudukannya, soleh dan berimannya. Subhanallah. Waktu itu subhanallah, orang jadi pemimpin orang yang paling beriman. Dan benda ini subhanallah akan berlaku. Subhanallah. Zaman sekarang yang jadi pemimpin yang paling viral, ni zaman sekarang subhanallah, yang jadi pemimpin tu orang yang paling dikenali di zaman sekarang. Ilmu tinggi tak tinggi, iman tebal nifis, wallahu a'lam. Subhanallah. Ini zaman sekarang, maka kita akur.
Iman sentiasa perlu tebal, dan kita perlu sentiasa beribadah, tapi akur dengan suatu peradaban zaman di zaman sekarang. Usaha penting, tetapi kalau kita tahu ini bukan masanya, subhanallah, maka tidak perlu kita ini subhanallah mempersalahkan ataupun kita ini subhanallah memperlekehkan yang lain. Hadirin yang dirahmati, disayangi, dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang ketiganya, Al-Mahdi Al-Muntazar mengislahkan politik. Sehingga kan umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam pada waktu itu semuanya hidup di bawah satu panji-panji, yaitu namanya Islam. Tidak ada lagi dah Syiah, Sunnah, Salafi, Wahabi dan sebagainya. Tidak ada lagi dah mana-mana parti politik yang hijau, yang merah, yang oranye, yang sebagainya. Subhanallah. Semua umat Islam hidup dalam satu panji-panji, yaitu panji-panji Islam. Subhanallah. Adakah mereka tidak berbeza pendapat? Perbezaan pendapat tetap wujud, tetapi tidak sampai bergaduhan seperti mana zaman sekarang. Pada waktu itu semua kelompok adalah jelas. Yang ini bukan Islam, yang ini Islam, yang ini Yahudi, yang ini Nasrani. Tidak ada lagi kelompok yang lain selain daripada tersebut. Subhanallah. Waktu itu kelompok terbesar mendominasi dunia, subhanallah, adalah Islam. Yang keduanya adalah Yahudi, yang ketiganya adalah Nasrani. Subhanallah. Ada persoalan, Ustaz, kalau dia tu macam Syiah ataupun ajaran sesat, dia jadi apa ya Ustaz? Jawapannya, dia akan terpecah belah, sama ada mereka kembali kepada keislaman ataupun mereka itu terus jadi kafir. Yang paling penting, subhanallah, yang diberitahukan oleh Rasulullah waktu itu semuanya ala rayatil wahid. Yakunul muslimuna, Rasulullah menyebutkan yakunul muslimuna ala ra'yil wahid. Semua orang-orang Islam berada pada bawah satu panji-panji. Subhanallah. Apa maksud panji-panji? Bawah satu akidah. Hadirin yang dirahmati, disayangi, dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala, maka memerintah dunia dengan keamanan dan keadilan. Maka selepas itu bangkitlah Sufyaniyah yang kita sebutkan sebentar tadi, kerajaan benua tanah Arab, yang dia sebenarnya pembangkang kepada Al-Mahdi Al-Muntazar. Ketika mana Sufyaniyah yang pertama bangkit, maka pengikut-pengikut pembantu Al-Mahdi bergerak secara rahsia menjadi pembangkang kepada kerajaan Sufyani. Bila kerajaan Al-Mahdi tertegak, maka jatuh kerajaan Sufyaniyah. Kerajaan Sufyaniyah juga pula menjadi pembangkang kepada kerajaan Al-Mahdi. Tetapi pembangkang kerajaan Al-Mahdi ini tak boleh tinggal diam. Mereka merasakan mereka harus rampas balik kerajaan dalam dunia, lalu menyiapkan suatu bala tentera untuk merobohkan kerajaan Al-Mahdi di Baitul Maqdis. Di dalam 100 buah armada perang di atas lautan bergerak ke Baitul Maqdis untuk merobohkan, merampas kekuasaan daripada kerajaan Al-Mahdi. Tetapi kerajaan Al-Mahdi adalah kerajaan yang sangat kuat, kerajaan dunia yang sangat kuat dan sangat ditakuti. Pada ketika itu, subhanallah, menyiapkan bala tentera, dan setiap daripada negara akan ada ketenteraan daripada Al-Mahdi Al-Muntazar yang sangat aman, yang sangat adil, subhanallah. Dan tentera itu, subhanallah, memiliki panglima-panglima, dan ketua panglima di dalam dunia, ketua kepada segala panglima bawah tentera Al-Mahdi dalam dunia ini adalah seorang lelaki yang namanya Muhammad Al-Qahtani. Kebetulan pada waktu itu keramaian banyaknya lelaki semua nama Muhammad. Subhanallah. Silap hari bulan setiap nama anak-anak orang namanya Muhammad belaka. Siapa nama anak awak? Nama anak saya Muhammad. Samalah nama anak saya pun nama Muhammad. Itu nama cucu saya tu. Cucu saya pun Muhammad. Menantu saya pun Muhammad juga. Habis semua Muhammad pada ketika itu, subhanallah. Kerana apa? Melihat kepada pemimpin yang sangat adil dan juga jatuh cinta dengan perbuatannya, maka namakan keturunan mereka semua Muhammad. Subhanallah.
Bila tanya Muhammad, Muhammad mana satu? Ala Muhammad yang suka pakai baju merah tu, ala Muhammad yang duduk kat sana tu, setiap Muhammad perlu dilaqabkan, perlu disifatkan. Kalau tidak, tak kenal Muhammad mana satu. Pemimpin kerajaan itu Muhammad bin Abdullah yang digelarkan sebagai Al-Mahdi, dan juga ketua panglima di bawah kepimpinannya adalah Muhammad Al-Qahtani. Muhammad Qahtani seorang pemuda lebih muda daripada Muhammad bin Abdullah. Subhanallah. Menyiapkan bala tentera, subhanallah, berperang dengan kerajaan benua tanah Arab dan dapat dikalahkan seteruk-teruk kekalahan. Semalu-malu kekalahan pada ketika itu, subhanallah. Sampaikan armada tentera perang mereka tidak tertinggal sisa melainkan bangkai-bangkai di tengah lautan. Subhanallah. Maka pada waktu itu kerajaan orang-orang kafir ataupun kerajaan kota Rom pada ketika itu merasakan teruja dan juga merasakan suatu perkara yang luar biasa ke atas kerajaan Baitul Maqdis, yaitu kerajaan Al-Mahdi pada ketika itu, subhanallah. Lalu mereka mengikatkan perjanjian diplomasi keuangan bersama dengan kerajaan Baitul Maqdis di akhir zaman. Subhanallah. Sama juga acuannya, setiap daripada kerajaan di bawah kepimpinan kota Rom pada ketika itu perlu mengumpulkan harta kekayaan setiap negara di bawah pemerintahannya, lalu dikembalikan ke Masjidil Aqsa kerana mereka telah mengikatkan perjanjian, dan diagihkan kembali oleh kerajaan Al-Mahdi pada ketika itu secara adil dan saksama, sehinggalah kerajaan kota Rom pada ketika itu melihat negara-negara di bawah pentadbirannya semakin stabil ekonominya dan semakin kaya penduduk-penduduknya, maka mereka pun mengkhianati perjanjian. Selama beberapa tahun, harta kekayaan di bawah negara di bawah pemerintahan kota Rom ini, subhanallah, dikumpulkan, dikembalikan kepada kerajaan kota Rom, dan kota Rom tidak menyerahkan kepada kerajaan Baitul Maqdis, mengkhianati perjanjian selama beberapa tahun. Dan perkara ini diketahui oleh kerajaan Al-Mahdi pada ketika itu, subhanallah. Pada waktu itu mereka menyiapkan bala tentera kerajaan Baitul Maqdis untuk menyerang kota Rom kerana telah pun mengkhianati perjanjian. Maka berlakulah peperangan yang kedua, iaitu peperangan mengalahkan kota Rom oleh kerajaan Al-Mahdi Al-Muntazar. Lalu kerajaan kota Rom dapat dikalahkan dengan semudah-mudah kekalahan. Kota Rom dulunya, subhanallah, nak dibukakan, kata falsafah barat, kota Rom tak dapat dibuka dalam satu hari. Falsafah barat mengatakan dulu kota Rom mustahil dapat dibuka dalam satu hari. Maksudnya kalau orang nak serang kota Rom, mustahil menang dalam satu hari. Tetapi Al-Mahdi di akhir zaman mengalahkan kota Rom dengan semudah-mudah kekalahan. Rasa-rasanya bukan satu hari lagi, mungkin sejam dua jam saja kalah dah, subhanallah. Lalu harta rampasan perang tersebut dirampas, harta yang telah pun dikhianati, dan dirampas juga harta peperangan, ghanimah yang disebutkan di dalam agama Allah Subhanahu wa taala yang hanya dihalalkan untuk umat Muhammad. Hanya umat Nabi Muhammad SAW dihalalkan harta ghanimah. Apa maksud ghanimah? Harta rampasan perang. Satu benda yang istimewa ke atas umat Muhammad, iaitu dihalalkan harta rampasan perang. Umat Nabi terdahulu diharamkan harta rampasan perang, tak boleh ambil. Umat Muhammad harta rampasan perang diagih-agihkan kepada orang-orang Islam. Subhanallah. Itu yang pertama, keistimewaan umat Muhammad. Yang keduanya, umat Islam setiap jengkal bumi ini adalah masjid. Mana-mana orang sampai waktu solat dekat tempat tu, subhanallah. Jangan takut, subhanallah, padang pasir ke rumput ke, subhanallah, atas divider jalan ke, mana-mana pun solat, subhanallah. Yang penting tahu kiblat. Sebab itulah kita ni negara Islam. Nak cakap ustaz bukan wakil rakyat, tapi bagi cadangan. Dekat mana-mana pun bandar,
letakkan suatu radar ataupun letakkan suatu anak panah menunjukkan arah kiblat dengan jelas. Subhanallah. Contohnya ahli qaryah ni, subhanallah, letakkan arah kiblat dengan jelas dekat tengah-tengah lapangan, supaya mana-mana manusia yang tak sempat nak solat dekat surau, mereka solat tengah padang sebab tahu arah kiblat. Subhanallah. Dan kita juga negara Islam, dekat mana-mana tempat rekreasi, letakkan paip untuk wudu. Biarkan satu negara kita adalah musalla. Negara kita, subhanallah, taman rekreasi ke, muzium ke, padang bola sepak ke, panggung wayang ke, mall ke, tempat membeli belah adalah musalla. Tidak ada manusia, subhanallah, yang tercari-cari di manakah kiblat untuk mendirikan salat. Dan kita nak sebutkan, macam ini negara Islam sepatutnya, subhanallah. Memudahkan orang untuk ibadah, bukannya memudahkan orang untuk bayar tol saja. Sekarang ni nak bayar tol dimudah-mudahkan, sebab apa, nak ambil duit kan, subhanallah. Jadi subhanallah, kita ini sebagai pemimpin perlu mempermudahkan manusia untuk beribadah. Kalau boleh adakan tempat yang selamat dekat tengah-tengah lapangan, subhanallah, alat-alat ibadah untuk dipinjam. Kalau curi, subhanallah, Allah Ta'ala maha melihat. Subhanallah. Apakah dia? Kofiah, tasbih, kain pelikat, letak kat tempat yang selamat, subhanallah, dekat tengah-tengah lapangan. Supaya apa? Orang tidak ada alasan untuk tidak mendirikan solat, walaupun tengah main bola sepak dekat tengah-tengah padang. Masuk waktu solat, subhanallah, terus buka tempat tu, ambil kofiah, subhanallah, ambil uduk, nampak arah kiblat, terus solat kat situ, subhanallah. Tak ada apa yang aibnya, subhanallah. Ini adalah negara Islam. Negara Islam, semua negara daripada utara ke selatan, timur ke barat adalah musalla. Ini kelebihan umat Muhammad sepatutnya yang ada pada kita semua. Hadirin yang dirahmati, disayangi, dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka subhanallah, pada ketika kota Rom telah pun dikalahkan dengan kerajaan Al-Mahdi di akhir zaman, maka dirampas harta rampasan perang dan juga diambil kekayaan yang telah pun dikhianati, dan juga dikembalikan ke Baitul Maqdis yang diriwayatkan ala sittina alfa bakhiratan, di atas 60.000 buah bahtera yang berlayar di atas lautan kembali ke Masjidil Aqsa ataupun Baitul Maqdis. Bayangkan, lautan tu jam, kapal-kapal membawa harta rampasan perang 60.000 buah. Subhanallah. Terpaksa adakan traffic light mungkin waktu tu untuk kapal-kapal masuk dekat pelabuhan. 60.000 buah. Maka pada waktu itulah kerajaan Al-Mahdi mengagihkan harta rampasan perang tersebut. Dan ketika mana diagihkan harta rampasan perang tersebutlah munculnya Dajjal daripada arah Najdi. Iaitu Najdi itu di zaman sekarang ini adalah kota Riyadh. Rasulullah pernah duduk di sebuah dinding bersandar dekat dalam hujratu Aisyah, dalam bilik Sayyidatuna Aisyah. Adalah segelintir para sahabat duduk di hadapan Rasulullah. Lalu Rasulullah berdoa pada ketika itu, Allahumma barik lana fi Syamina wa Yamanina. Ya Allah, berkatilah kami pada bumi Syam dan juga bumi Yaman, kata Rasulullah. Para sahabat meminta pada Rasulullah, wa najidna ya Rasulullah, bumi Najd juga wahai Rasulullah. Kita sebut Najd, jadi susah nak sebut Najd, takut jadi Najib. Jadi kita tukar, bumi Najd. Bumi Najd ini subhanallah, ataupun bumi Najdi ini, kata para sahabat, wahai Rasulullah, bumi Najd juga wahai Rasulullah. Rasulullah sambung terus ulang balik doa tersebut. Allahumma barik lana fi Syamina wa Yamanina. Ya Allah, berkatilah kami pada bumi Syam dan bumi Yaman.
Para sahabat pun berkatakan, wa najidna ya Rasulullah, bumi najat juga wahai Rasulullah. Rasulullah ulang lagi doa tersebut. Allahumma barik lana fi Syamina wa Yamanina. Ya Allah, berkatilah kami pada bumi Syam dan bumi Yaman. Para sahabat pun kata lagi, wahai Rasulullah, bumi najat juga wahai Rasulullah. Para sahabat suruh Rasulullah doa untuk bumi najat, tapi Rasulullah tak pernah doakan untuk tempat tersebut. Lalu Rasulullah bersabda, katanya, hunaka zalazila wal fitan min haitsu yatlu'u qarnu syaitan. Di sanalah, iaitu bumi najat, yang akan berlakunya kepincangan dan pergolakan, dan disitulah akan munculnya tanduk-tanduk syaitan. Tahukah kita Musailamah Al-Kadzdzab muncul pada bumi najat? Tahukah kita Muhammad bin Abdul Wahhab daripada bumi Najd? Dan tahukah kita kemunculan Dajjal di akhir zaman daripada bumi Najd? Subhanallah. Hadirin dan rahmati disayangi dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala, perkara ini bukannya tohmahan untuk negari tersebut, tidak. Tapi realiti, tengok sahaja zaman dah jadi apa dekat situ. Subhanallah. Kita bukan nak tohmah, bukan nak fitnah, tapi tengok sendiri dengan mata kepala apa yang telah berlaku dekat Riyadh, Arab Saudi. Hadirin dan rahmati disayangi dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala, kemunculan Dajjal tersebut di akhir zaman adalah ketika mana kerajaan Al-Mahdi sedang mengagihkan harta rampasan perang. Apabila harta rampasan perang telah habis diagihkan pada ketika itu, maka dunia keseluruhannya mendadak kaya raya. Dan segelintir umat Muhammad ataupun separuh umat Muhammad, orang-orang Islam, kembali alpa dengan kemunculan Dajjal. Pada waktu itulah apabila ditanya kepada seorang lelaki, Muhammad bin Abdullah ini pergi turun kepada masyarakat, bertanya kepada seorang lelaki, apakah yang kamu ambil di tangan kamu itu? Dia ambil segumpal emas. Apakah yang kamu ambil di tangan kamu itu? Lelaki itu mengatakan, inilah yang membuatkan aku menjadi Tuhan, katanya. Harta inilah yang membuatkan aku jadi Tuhan. Pada waktu itulah terengadah Muhammad bin Abdullah. Katanya, astaghfirullahalazim. Waktu itulah Muhammad bin Abdullah ketahui bahawa Dajjal akan muncul dekat benua tanah Arab yang namanya bumi Najdi. Sekarang ni Riyadh. Subhanallah. Nama pun Riyadh. Riyadh tu taman permainan. Apa maksud Riyadh? Taman permainan. Dalam ada kitab namanya Riyadhatus Sibyan, taman permainan kanak-kanak. Betul, subhanallah. Kita ni pergi keluar jogging namanya Riyadhah. Betul tak? Subhanallah. Riyadh tu taman permainan. Kita tak tahu taman permainan macam mana. Akhir zaman baru nampak permainan yang macam mana. Subhanallah. Hadirin yang dirahmati, disayangi, dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala, untuk kita ceritakan tentang kemunculan Dajjal bagaimana dan bagaimanakah Al-Mahdi menangani kemunculan Dajjal dan fitnahnya di akhir zaman. Subhanallah. InsyaAllah kita akan sambung pada waktu yang akan datang. Bersiri kita ni, subhanallah. InsyaAllah kita akan sambung pada waktu akan datang. Dan mudahan subhanallah Allah Subhanahu wa taala menjadikan kita sentiasa diberkati dan dipelihara sentiasa sepanjang tempoh kita terpisah daripada pandangan mata ini. Mudahan Allah Subhanahu wa taala jadikan kita, walaupun berjauhan daripada matanya dan juga jasadnya, kita berhubungan sebenarnya di dalam alam rohani dan juga di dalam hati-hati kita. Amin ya rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Minta maaf sekiranya ada tersalah kata, tutur bicara, terkasar bahasa, ada menyinggung mana-mana pihak yang berada di dalam surau An-Nur ini. Subhanallah. Akhir kalam, aqulu qawli hadha li wa lakum wabillahi taufiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.